konferensi, persidangan juga menggunakan bahasa Melayu. Sewaktu sidang khas ASEAN Amerika bersama dengan Presiden Amerika, saya juga menggunakan bahasa Melayu. Mesej yang saya sampaikan jelas diterima oleh Presiden Amerika walaupun saya berbahasa Melayu. 首相伊斯麦沙比利今天出席国际化马来文座谈会致辞时表示，马来语是官方语言，所有领域都应该意识到马来语的重要性，广泛使用马来语，让它走上世界的舞台。 Memertabat dan mengantarbangsakan bahasa Melayu bukan kerja mudah kerana terlalu banyak cabaran yang dihadapi oleh pejuang-pejuang bahasa. Seluruh keluarga Malaysia, terutamanya penjawat awam, seharusnya memberikan komitmen untuk melaksanakan usaha mempertabatkan bahasa berkenaan. Usaha mengantarbangsakan bahasa Melayu di persada dunia sudah menjadi dasar kerajaan dan ini adalah antara satu bidang keutamaan kerangka dasar luar negara Malaysia yang dilancarkan pada 7 Disember 2021 iaitu diplomasi kebudayaan. Saya ingin berkongsi sedikit dengan tuan-tuan dan puan-puan bahawa arahan telah dikeluarkan bahawa iaitu semua urusan yang melibatkan luar negara termasuk surat-menyurat mesti menggunakan bahasa Melayu. Setiap surat yang saya sendiri hantar kepada pemimpin-pemimpin dunia menggunakan bahasa Melayu dengan terjemahan bahasa Inggeris sebagai lampiran. Saya juga telah memulakan rundingan dua hala dengan menggunakan bahasa Melayu. Tidak ada cacatnya perundingan tersebut dengan penggunaan bahasa Melayu. Conference, persidangan juga menggunakan bahasa Melayu. Sewaktu sidang khas ASEAN Amerika bersama dengan Presiden Amerika, saya juga menggunakan bahasa Melayu. Mesej yang saya sampaikan jelas diterima oleh Presiden Amerika walaupun saya berbahasa Melayu. Perluasan penggunaannya hendaklah dilaksanakan di semua jabatan dan agensi kerajaan. Syarikat berkaitan kerajaan ataupun GLC dan syarikat swasta. Jadikanlah peribahasa, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Sebagai pegangan kerana cara itu, barulah bahasa Melayu benar-benar boleh dijadikan alat perpaduan di negara ini.